Hai semua, apa khabar? Nama saya Abang Chris dan anda sedang menonton Cergas dan di mana kita akan bersama-sama melakukan aktiviti yang seronok bersama anda dan juga dengan seorang cikgu pendidikan jasmani dan kesihatan. Tetapi, siapakah cikgu kita pada hari ini? Jom kita saksikan. Itu dia. Saya bersama Cikgu Khalis pada hari ini. Apa khabar, Cikgu? Khabar baik, Chris. Cikgu Chris sudah makan? Dah makan dah. Okay, Chris pun sihat. Chris pun dah tak sabar untuk melakukan aktiviti hari ini. Tapi Cikgu, hari ini buat apa, Cikgu? Okay, hari ini murid-murid kita akan buat aktiviti yang dinamakan gelong. Gelong ini amat sesuai, Chris, untuk bermain bersama murid-murid prasekolah kerana ia tidak mendatangkan bahaya. Ya, Cikgu, agak seronok juga. Ya, Chris, best kan main ni. Selain itu juga, aktiviti gelong ini dapat menguatkan otot tangan, kaki dan juga pinggang kita, Chris. Baiklah, murid-murid dah sedia tak di rumah? Kalau sedia, boleh kasih thumbs up. Okey, nampak tu Cikgu? Semua dah sedia dah. Ya, tapi Chris, sebelum itu, jom kita saksikan aspek keselamatan untuk hari ini. Jom. Baiklah, murid-murid. Aspek keselamatan yang perlu ditekankan sebelum kita melakukan aktiviti fizikal ialah semasa kita melakukan aktiviti fizikal dan selepas kita melakukan aktiviti fizikal, kita haruslah minum banyak air untuk mengelakkan badan kita daripada terhidrasi. Murid-murid, sebelum kita melakukan sebarang aktiviti fizikal, yang penting ialah sesi pemanasan badan. Baiklah cikgu, dipersilakan. Okey Chris, terima kasih. Okey murid-murid di rumah, kita akan teruskan dengan aktiviti pemanasan badan. Itu ni senang je, tapi best. Lari setempat. Lari setempat dalam masa 30 saat. Okay, baiklah jom, cikgu. Ikut cikgu sama-sama. Kita lari, lari-lari anak namanya. Berlari-lari anak. Okey, sebenarnya pentingnya aktiviti pemanasan badan ini adalah untuk menyediakan badan kita kepada suhu yang bersesuaian sebelum kita melakukan aktiviti fizikal. Okey, kita berlari-lari anak. 5, 4, 3, 2, 1. Selesai sesi pemanasan badan kita pada hari ini. Seterusnya buat apa, Cikgu? Seterusnya, Chris, kita akan teruskan dengan aktiviti menggunakan gelong. Baiklah, jom! Jom! Hai, murid-murid di rumah. Bersama-sama lagi Cikgu Khalis, Abang Chris dan juga Abang Khairul. Di tangan kami ini ada gelong. Baiklah, murid-murid, kita akan buat aktiviti menggunakan gelong. Okey. Buat apa, Cikgu? Okey, first kali aktiviti pertama kita, kita akan melambung dan menangkap gelong. Okey. Murid-murid di rumah boleh buat sama-sama dengan kami. Okey. Okey, dalam masa 30 saat, kita akan buat menggunakan tangan kanan dulu, Abang Chris. Okey, boleh, Cikgu? Kita lambung dan tangkap. Okey, okay, semua sedia? Dah sedia. Okey. Jom kita mulakan. Okey, lambung dan tangkap. Wuih. Okey. Fungsinya, aktiviti ini akan menguatkan otot-otot jari, jemari, murid-murid semua. Seronoklah, Cikgu. Seronok kan? Kenapa Cikgu punya ada bunyi? Cikgu punya ada bunyi. Cikgu mungkin ada pasir di dalam. Okey, pastikan jangan jatuh. Okey. Okey. Lambung dia, tangkap dia. Gelong ni. Okey.
Wah, cikgu, tangan kanan saya dah penat dah, cikgu. Dah penat dah, Chris? Ui, yeah. Tahan, Chris. Bertahan. 5, 4, 3, 2, 1. Wah, berjaya, murid-murid. Bagus, bagus, bagus. Bagus. Okay, tukar tangan kiri pula. Okey. Okay. Kita tukar tangan kiri, melambung dan menangkap gelung dalam masa 30 saat. Okey. Mula. Okey, Khairul, okey. Okey. Melambung dan tangkap gelung tangan kiri. Nak tengok tangan kiri kita kuat tak macam tangan kanan kita, kan? Oh, yes. Okey. Okey ke, Khairul? Chris, boleh? Boleh, cikgu. Okey, bagus. 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Okey. Seterusnya buat apa, seterusnya, cikgu? Kita akan gunakan gelung yang sama untuk kita menggelek di bahagian pinggang kita untuk kuatkan otot-otot di pinggang. Alamak, yang ni susah sikitlah, cikgu. Tak apa. Tak apa, kita cuba. Okey. Okay, boleh, Khairul? Khairul nampaknya expert ni. Murid-murid di rumah jangan gelak Abang Chris, eh. Nak gelak Abang Khairul boleh? Abang Chris tak boleh. Okey. Okey, kita akan gunakan gelung dan tolak dan kita akan gelek di pinggang. Tak apa, kalau jatuh jangan risau. Kita angkat kembali dan buat lagi sekali. Berapa lama kita buat ni? Sama juga ke, Afri? 30 saat juga. Okey. Okey, dalam masa 30 saat, sedia, mula. Okey, angkat lagi. Kalau jatuh tak apa, boleh angkat lagi. Okey. Aish. Okey. Ui, Abang Khairul nampaknya hebat nampak, ya. Bertahan. Abang Khairul ada style lagi macam ni. Macam ni. Mungkin kena ikut macam tu style dia. Ui, hebat Abang Khairul. Cikgu nak check lah. Khairul dengan Chris. Wow. Okey, tangan kena macam tu. Oh, tangan kena macam tu. Okey, bagus, bagus, bagus. Okey, 5, 4, 3, 2, 1. Go, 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 Chris. Yeay, tepuk tangan untuk diri sendiri. Murid-murid di rumah boleh buat? Sudah tentunya boleh buat sama-sama. Cikgu nak cuba lagi sekali boleh, boleh tak? Okey, boleh, okay. Murid-murid pun nak cuba kat rumah ni. Lagi 30 saat. Okey. Okey. Tadi lagi hampir 30 saat. Hampir buatlah tadi, cikgu. Okey. Okey, boleh. Okey. Kita cuba lagi sekali. Jadi semua 3 2 1. Okey. Tak apa kalau jatuh, kita boleh angkat balik. Cikgu, cikgu. Ya. Yeah. Cikgu, cikgu. Wah. Dah boleh dah. Hebat, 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 hebat. Terror lah. Ui, Abang Chris. Dah tak boleh stop. Wah, berjaya. Okay, Abang Chris. Penat dah. Okey. 5, 4, 3, 2, 1. Yeay. Hebatlah murid-murid di rumah. Hebatlah murid-murid di rumah. Yeay. Okey. Nak buat titik lagi tak? Okey, mestilah nak, kan? Kita akan gunakan gelung yang sama. Okay. Kita akan pusingkan gelung ini pada pergelangan tangan kanan dan juga pergelangan tangan kiri kita. Okey. Okay, jom. Tengok dulu cikgu buat demonstrasi. Okey, kita gunakan gelung, pusing di tangan kanan dan kemudian tukar ke bahagian kiri. Okey, Abang Khairul sudah bersedia? Chris dah bersedia? Sedia, cikgu. Okey, jom kita mulakan dalam masa 30 saat. Okey. Okey, Khairul, okey. Okey, tak apa. Kita akan luruskan tangan. Secara konsisten, ya, secara berterusan. Okey. 30 saat. Okey. Okay.
Okey, bertahan. 30 saat. Chris, okey, Chris? Okey, cikgu. Macam lama sangat, cikgu. Lama? Oh, tak apa, kita teruskan je. Ya. Yeah. Tangan dah lenguh, cikgu. Dah lenguh dah. Tak Tapi apa, seronok Chris. Juga. Seronok, Chris. Abang kan okey? 5, 4, 3, 2, 1. Okey. Nampak tu murid-murid di rumah. Pastikan kita melakukan aktiviti ini dengan selamat. Selamat. Okey. Betul tu. Jom kita tukar tangan kiri pula, Chris. Okey. Okey, nak tengok kekuatan tangan kiri kita ni? Ya. Yeah. Okey, memusing gelung kita di pergelangan tangan. Okey, okay, dalam masa 30 saat. Okey, sedia semua. Sedia, mula. Ui, jatuh. Sorry. Okey, tak apa. Jatuh tak apa, cikgu. Ya. Yeah. Kita cuba sekali lagi. Kita cuba lagi sekali. Okey, kita buat pusingan tangan kiri. Okey, kita fokus. 5, 4, 3, 2, 1. Yeay, berjaya. Okey, seterusnya kita ada bola di sini. Oh, main bola je tu? Main bola. Okay. Seronok tak main bola? Okey, kita akan gunakan kon. Okey, Abang Khairul akan susun kon. Okey. Okey. Kita akan menggunakan gelong yang sama dengan itu tadi. Tapi kita ada penambahan alatan iaitu bola. Okey. Kita akan gunakan bola. Meleret bola ini menggunakan gelung yang sama. Okey. Okey, okay, cikgu tunjuk contoh dulu. Boleh pada murid-murid dan juga Abang Chris dan Abang Khairul. Okey. Kemudian Abang Chris dan Khairul boleh ikut cikgu, ya? Okey, kita akan letakkan bola. Dan gunakan gelung dan tarikkan. Okey, kita leretkan. Wow. Oh, okey, okey. Faham, cikgu? Okey. Kemudian kita patah balik semula. Patah balik. Okey, okey. Faham? Yeay! Yeay, dah sampai. Okey, boleh cikgu. Okey, boleh? Alright, boleh cikgu. So, siapa nak mulakan dulu? Abang Khairul. Abang Khairul ke Abang Chris? Okay, 1, 2, juice. Okay, awesome. 1, 2, juice. Silakan. Okey, mari-mari rumah bagi sokongan kepada Abang Chris. Go, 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 go. Okey, ready. Ready. Murid-murid pun boleh ikut bersama-sama, ya? Ya, boleh ikut sama-sama. Okey, macam ni. Alright. Okey, ready, and go. Go. Wow. Okey, lepas tu patah balik. Patah balik. Alamak, alamak. Wah, dah sampai. Berjaya. Okey. Sekarang giliran Abang Khairul pula. Abang Khairul pula. Okay. Silakan, Abang Khairul. Ready and... pet. Okey. Go. Let's go, Khairul. Let's go. Go, Khairul. Let's go, Khairul. Let's go. Alright, berjaya. Baiklah, cikgu. Jom kita cuba lagi sekali. Cuba lagi sekali, boleh? Yeah. Cikgu start dulu, eh? Okey. Okay, cikgu start dulu, kita mulakan lagi sekali. Okey. Kita cuba lumba pula.
siapa yang paling cepat menang. Ah, okey. Okay. Yang ni untuk pusing yang kedua kita mulakan. Sedia mula. Pip. Kita tarik. Ui, sampai ke sini. Okey. Okey, kita patah balik. Ush, ush. Lajunya. Oh, oh. Sampai. Okey. Okey. Next. Saya rasa tadi 30 saat kot. Okey. Ready? 3, 2, 1. Go. Go, Chris. Go, Chris. Ui, laju. Okey. Okey. Dapat juga, dapat juga. Okey, Abang Khairul. Okey, Abang Khairul. Dipersilakan. Let's go, Abang Khairul. Go, Abang Khairul. Wow, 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 lajunya. Okay. Let's go, Cairo. Let's go. Alright. Okay. Berjaya. Baiklah, cikgu. Okay. Seterusnya kita buat apa, cikgu? Apa kata kita buat pertandingan, tapi kita perlukan lagi cone. Oh. Nak tak? Nak, cikgu. Kita buat jom. 3 cone. 1, 2, 3 untuk setiap orang. Okay, jom, cikgu. Baiklah, murid-murid. Kita akan buat permainan menggunakan gelong dan juga bola. Okey, kita ada 3 set cone di sini. Abang Khairul 1 set, cikgu 1 set dan Abang Chris 1 set. Baiklah, cikgu. Permainan ini kita akan meleret bola menggunakan gelong ini sampai ke hujung dan kita akan patah balik ke pangkal. Siapa paling cepat menang, Aju? Ya, siapa yang paling cepat, dia akan dikira sebagai pemenang. Baiklah. Baiklah. Okey. Murid-murid dah sedia? Dah sedia? Abang Khairul dah bersedia? Rasa siapa akan menang? Abang. Abang Chris. Tak, cikgu. Oh, Abang Khairul. Okey, okey. Khairul, ada tim dia. Okey. Okay. Jom, kita mulakan dari sekarang. Okey. Ui, lajunya, cikgu. Alamak, alamak, alamak. Oh, no. Cikgu dah sampai. Oh. Tempat kedua, Abang Chris. Khairul, tempat ketiga. Yeay. Kita bagi tepukan kepada cikgu Khalis. Tak apa, Abang Khairul. Jangan risau. Kita mula lagi sekali lah. Boleh, cikgu. Kan? Abang Khairul, cikgu bagi chance. Bagi chance. Kita bagi peluang kat dia. Okey, jom. Okey, jom, murid-murid. Di rumah jangan lupa main sama-sama dan bagi sokongan dekat cikgu dan kawan-kawan. Baiklah, cikgu. Okey. Sedia? 3, 2, 1. 1. Okey, sampai. Cikgu. Wah, cikgu Khalis ni hebat sangatlah. Kita bagi tepukan kepada cikgu Khalis. Yeay. Okey, baiklah. Seterusnya, cikgu, kita buat apa pula? Seterusnya, Chris dan murid-murid di rumah, kita akan buat aktiviti penyejukan badan. Baiklah, jom. Di rumah, kita teruskan dengan aktiviti penyejukan badan. Penyejukan badan ini untuk mengembalikan suhu badan kita ke paras yang normal selepas kita menjalankan aktiviti fizikal. Baiklah, murid-murid di rumah dah bersedia? Abang-abang di studio sudah bersedia? Sedia, cikgu. Jom. Okey. Kita buat regangan untuk bahu terlebih dahulu. Okay. Kita letakkan tangan kita di bahu dan pusing ke hadapan selama 30 saat. Okey. Okey, baiklah. Sedia mula. 1. Okey. Kita buat pusingan bulatan.
Okey, ke arah hadapan ya murid-murid. Nah, yang ni senang. Boleh buat di rumah dengan ibu ayah tanpa alatan. 5, 4, 3, 2, 1. Baiklah. Okey. Kita balas pula ke belakang pula Abang Chris. Baiklah cikgu. Gerakan yang sama, regangan bahu ke belakang dalam masa 30 saat. Okay, mula. Mula. Lima, empat, tiga, dua, satu. Baguslah murid-murid di rumah kan. Boleh buat aktiviti dengan baik. Okey, seterusnya kita akan buat regangan lutut. Okey. Kita akan letakkan kaki kita ke hadapan dan tolak ke bawah selama 30 saat. Sedia, mula. Okey. Pastikan kaki di belakang lurus. Okey. 30 saat. Abang kan okey ke? Oh, okey. Okey, tahan. 5. Tahan Abang Kerul. 4. 3, 2, 1. Baik. Kita tukar kaki kiri pula ke hadapan. Okey. Sedia, mula. Okey, tahan dalam masa 30 saat. Lima, empat, tiga, dua, satu. Yeay, berjaya murid-murid. Hebatnya. Baiklah cikgu, boleh tak cikgu kongsikan kepada murid-murid di rumah, apakah kebaikan untuk melakukan aktiviti senaman menggunakan gelong cikgu? Okey, Chris dan juga murid-murid di rumah, senaman menggunakan gelong ini amat sesuai dan amat bagus untuk murid-murid prasekolah di rumah kerana ia boleh menguatkan otot-otot tangan kita dan akan meningkatkan perkembangan motor kehalus dan juga motor kasar. Baiklah, dengan itu terima kasih Cikgu Khalis untuk aktiviti pada hari ini. Dan kepada murid-murid di rumah, kita akan jumpa lagi hanya di Cergas. Di mana? Didik TV KPM. Bye.